Kita lah. Oh, oh, apa tu? <laughs> uh, cari kawan Sarawak nanti. <laughs> By uh, sekarang ini kita pergi pada satu isu uh, ataupun satu perkara yang lebih serius. Uh, alhamdulillah di negara kita ini, Syaida, yeah. uh, kita punya banyak individu dan juga badan-badan uh, NGO khususnya mm -hmm. yang sentiasa memikirkan tentang perkara-perkara uh, holistik, perkara-perkara yeah. yang melibatkan isu kemanusiaan. Mm -hmm. uh, alhamdulillah negara kita berada dalam keadaan yang aman, berada mm -hmm. dalam tidak ada konflik besar pun berlaku di negara betul, kita. Betul, Tetapi betul. kalau kita tinjau di luar sana, mm hari-hari -hmm. uh, kita dengar cerita yang kurang menyenangkan apatah lagi hmm. untuk saudara sesama Islam kita betul eh betul hmm. dan untuk itu kita nak bercakap mengenai ketelusan misi kemanusiaan ini Ya yeah sudah pun bersedia tetamu di studio iaitu puan Roh Hassan sebagai pengurus uh, kanan resources mycare dan juga Khalid cimat mm -hmm. uh, pengurus penyelidikan dan pendidikan mycare assalamualaikum kabar assalamualaikum, assalamualaikum. assalamualaikum. Baik. alhamdulillah baik berapa lama sudah terlibat dalam mycare uh, um, sejak bermulalah sejak bermula mula, mula, bila Sejak bermula mycare uh -huh. uh, mycare didaftarkan pada julai uh -huh. 2014 uh -huh. kemudian dilancarkan pada 2015 2015, 2015. dikau dalam 2 2 tahun yeah. tuan. Uh -huh. tuan sama Uh, saya uh, asalnya bersama dengan salah satu sekali agensi di bawah uh, MyCare. Ah, uh -huh. Axel Sharif. Uh -huh. Saya dah kurang dah 2, 2 tahun. Uh -huh. uh, dan sebenarnya uh, MyCare walaupun baru tapi uh, yang bergerak di bawahnya, agensi-agensi di bawahnya adalah hmm. agensi yang telah bergerak sebelum ini adalah jugalah. Aa, sejak 2010 paling paling lama 2006 untuk untuk beberapa NGO yang telah telah agensi hmm. yang telah telah establish. Ya Baik, um, secara awalnya Kita ingin mengetahui, hari ini kita lihat Memang banyak sekali NGO-NGO di Malaysia hmm, Dan MyCare sendiri, apakah peranan Dilakukan dalam memastikan misi Yang dijalankan itu telus dan juga betul Sampai kepada pihak yang menerima Okey, silakan uh, Ya, silakan uh, Secara keseluruhannya hmm. uh, MyCare mem memfokuskan Bantuan kemanusiaan hmm. Di dalam dan luar negara, hmm. seperti mana yang disebutkan Oleh saudara Khalid Jimat tadi, terdapat hmm. 6 hmm. agensi di bawah Maike iaitu Asar Syarif mm -hmm. yang uh, pengurusannya kepada bantuan kepada rakyat Palestin. <coughs> kemudian kita ada I4 Syria dan juga Salam Iraq yang mm. memfokuskan uh, bantuan kepada rakyat Syria dan juga uh, rakyat Iraq yang uh, ditimpa musibah yeah. uh, sekarang ini kemudian mm. diikuti dengan NICE ataupun Nusantara Care dan juga mm -hmm. special project mm -hmm. Nusantara Care ini uh, merangkumi negara-negara seperti, uh, seperti Vietnam uh, Filipina dan special project itu masuk dengan Nepal lah. Kita hmm. juga ada hantar misi ke Nepal hmm. untuk apa untuk bencana gempa bumi yang berlaku. Hmm. Kemudian kita ada lagi satu agensi dinamakan sebagai ROS ROS ROSU kalau sebut pasal ROS ni fahamlah hmm. kan hmm. untuk wanita dan <laughs> lah, kanak-kanak yeah. sebab so, kita maklum sebarang kejadian musibah ataupun uh sebarang ujian yang hmm. uh, yang kita termasuk dalam kategori musibah hmm. atau bencana ini hmm. sama ada yang melibatkan uh, alam semula jadi ataupun uh, perbuatan tangan manusia yeah. pastilah yang ter apa terkesan dengan yeah. hebatnya ialah wanita dan kanak-kanak yeah. okay. hmm. jadi ros ros tu adalah uh, fokusnya pada wanita dan kanak-kanak hmm. uh, kemudian kita ada lagi satu agensi kita mm. namakan sebagai peace. Ah uh, ini okey peace. Mm. <laughs> Jadi uh, satu satu agensi My. yang membuat penyelidikan tentang isu, -isu yeah. Palestin dan juga isu, -isu kemanusiaan Timur tengah, yeah. Yeah. tengah, yeah. Yeah. tengah yeah. untuk dikongsikan dengan orang ramai. Yeah. Itu sebis dik pengenalan yeah. tentang a yeah. uh, MyCare dan care. tidak lupa yeah. kita ada juga bantuan kemanusiaan dalam negara. Yeah. Yeah. Contohnya kita kita bekerjasama dengan Imaret eh satu yeah. lagi NGO uh, yeah. ke Sabah bila yeah. berlaku Uh, gempa bumi di Sabah yeah. boleh dikatakan sekitar 5 kali mm. ataupun 5 misi yang kita mm. hantar mm. untuk uh, misi gempa di Sabah mm. kemudian kita juga uh, menyantuni rakan-rakan kita yang, yang ditimpa mm. ujian mm. ketika yeah. banjir, banjir besar okay. dengan uh, bukan sekadar memberikan pek makanan bantuan psikologi ke sosial dan sebagainya kita juga mm. menyediakan 5 lima, lima buah rumah kekal okay. kepada mm. mereka mm. kan mm. itu sebuah mm. sikit lah kadang-kadang mm. kita sentiasa melihat seolah-olah NGO ini lupa kawan-kawan uh, di Malaysia, yeah. uh, tetapi yeah. akhirnya inilah cerita sebenar, di sebalik mereka juga pergi ke luar negara, membantu mm -hmm. mereka yang berada di luar negara tetapi dalam Malaysia juga menjadi keutamaan mm -hmm. terima kasih Kita ucapkan kepada MyK join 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 lain, satu perkara yang kata saya nak lihat di sini, apa ukuran uh, untuk pihak MyK memberikan bantuan, uh, contohnya adakah ada satu eh uh, tanda aras uh -huh. uh, aras yang tertentu uh, syarat tertentu oh ini kita kena pergi kena bagi bantuan. Ah uh yang -huh. uh, tak apa kita tunggu dulu. Bagaimana untuk pihak tuan? Yes eh uh, uh, seperti mana yang saudari Syap cik ishan sebutkan tadi. Hmm. Memang kita ada um, uh, kayu ukur. di hmm. mana saya spawn kita terhadap apa-apa hmm. yang berlaku? Contoh baru-baru uh, ini uh, tahun lepas ya ketika kita untuk respon untuk Nepal. Yeah. Kita faham bahawa uh, Nepal ni ketika itu memang banyak orang nak membantu, satu dunia hmm. nak membantu. Hmm. Dan sampai tahap uh, keluar satu arahan bahawa hmm. jangan ada lagi NGO yang masuk ke Nepal sebab hmm. memang tidak ada sukar untuk kita menghantar bantuan ketika itu sebab hmm. dengan keadaan logistiknya, transport susah nak masuk, hmm. kita kekurangan helikopter hmm. Untuk, hmm. untuk bergerak dan laluan masih lagi di apa di uh, terhalang untuk pergerakan. Hmm. Hmm. Jadi uh, makin mengambil uh, so ada koordinasi di, di peringkat antarabangsa so hmm. kita mengambil juga apa ni uh, uh, maklumat daripada uh, pusat di sana pusat hmm. kawalan di di satu kalau ada berlaku satu bencana hmm. uh, kita, kita ambil maklum dan kita respond accordingly so uh, bila kita susun tu kita ada bilik gerakan kita, kita ada taskforce hmm. kita. Dan taskforce tu akan menetapkan bila kita nak bergerak, berapa hmm. ramai yang kita nak hantar, siapa yang kita nak hantar. Kita hmm. kena hantar, uh, kita, Pertamanya kalau, kalau kita hantar respon untuk bencana ni, kita hantar tim reki dulu. Yeah. Nak check apa yang diperlukan sebenarnya. Hmm. Sebab semua orang nak membantu, tapi hmm. nak bantu apa yang diperlukan. Kalau ramai-ramai datang pun dah jadi susah. Betul, kalau semua-semua <laughs> hantar, hantar beras. Oh. Kan? Atau barang yang sama. Atau <laughs> barang yang sama. sedangkan itu tak, tak tak mungkin tak diperlukan. Bukan diperlukan. So kita check dulu keperluan yang ada. Kemudian baru kita kita berhantar tim yang kedua untuk hmm. hantar dengan barang-barang yang diperlukan ketika itu. Ya. Dan uh, yang menariknya ketika mereka hantar untuk Nepal uh, tahun lepas, kita ada uh, kita susun dengan dengan peringkat-peringkatnya. Sebab peringkat -peringkatnya. Hmm. Sampai perikad, uh, selepas uh, gempa telah telah, telah telah reda, ada keperluan untuk kita um, menyantuni uh, mangsa gempa yang mana terkesan psikologi yeah. So kita buat aktiviti so, psikososial yeah. dengan yeah. dengan anak-anak, dengan wanita di sana yang yang mana banyak kehilangan uh, uh, yeah. uh, uh, laki yang menjadi menjadi sumber mm -hmm. sumber mm -hmm. uh, pendapatan mm -hmm. dan dan uh, tanggungan mereka. Mm -hmm. So kita santuni juga mereka juga. Dan okay. alhamdulillah dengan ini juga kita pengalaman di Nepal juga kita kita buat uh, gerak kerja yang sama kita, kita kita respon di di gempa di Kinabalu di isabah. Mm -hmm. Uh, mm hmm. Jadi kita memang uh, ada penyusunannya, ada mm -hmm. gerakannya dan dan mm -hmm. kalau contoh macam boleh katakan setiap bulan dia akan ada sebarang aktiviti. Almost setiap bulan. kalau-kalau mm -hmm. <laughs> uh, siapa yang kalau melihat aktiviti market especially lah. Sebelum ni kami bergerak di dalam agensi yang ber, yang berlainan. Uh -huh. So mungkin ada ada ruang masa sikit dengan mm -hmm. dengan dengan dengan, uh, dengan uh, waktulah kepentingan utama cerita contoh contoh semasa Ramadan ya contoh, kalau korban hmm. kemudian kalau ada musim musim sejuk selalunya hmm. memang, memang kita hantar antara ini hantar kalau isai. dah aktif ni ada semua ni kerja tetap ke apa dengan Mike ni hmm. <laughs> di <laughs> Mike ataupun bila-bila yes. di, di, di saja terus semua turun <laughs> kita memang kita ada satu pejabat uh, ibu pejabat yang hmm. mana asakan ini kita dah uh, lebih daripada uh, hampir 30 orang juga lah staff ah. penuh sepenuh masa penuh untuk penuh masa. menguruskan sebab kita faham memang perlu ada uh, penumpuan terhadap gerakan yang eh. kita susun sebab kadang-kadang orang nak membantu ni kadang, -kadang pukul 12:30 malam pun dia call. Yeah. Hmm. Ha nak hantar sebab nak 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 apa nak nak nak, nak, nak beri bantuan. Hmm. Hmm. So kadang-kadang kami macam macam 2014 ketika berlaku perang uh, Gaza hmm. yang besar-besaran uh, tahun 2014 hmm. uh, kami memang berkampung di dalam hot office tu hmm. 24 hours sebab kadang-kadang hmm. orang hantar bantuan tu datang buka pintu ketuk. 8 malam ketuk pintu hmm. nak hantar bantuan dengan cash jadi hmm. itu banyak Jadi So kami memang kena hmm. ada orang kena yeah. kena yeah. tunggu di pejabat sebab yeah. sebab uh, ada isu keselamatan dan sebagainya. Yeah. Lah. Okey. Okey, um mungkin ramai sebenarnya yang ingin membuat ataupun memberi bantuan tapi mereka tidak tidak berdaya untuk mengetahui ataupun sama ada nak menentukan mereka ni betul ke lah atau, ataupun tidak. Um, apa yang perlu mereka ketahui sebelum mereka melakukan ataupun membuat sebarang bantuan kepada misi-misi uh, kemanusiaan -misi seperti ini? Um, kalau saya ingin uh, menyebut bahawa terdapat beberapa kaedah sebenarnya untuk menyampaikan sumbangan. Hmm. Kita hmm. ada uh, melakukan perhubungan dengan NGO-NGO yang uh, boleh dikatakan diiktiraf hmm. di negara-negara berhampiran hmm. ataupun negara-negara yang berkenaan hmm. untuk kita salurkan bantuan. Hmm. Contohnya kalau uh, hmm. eh, kita ada pejabat di Gaza. Yeah. Dan kita ada kakitangan sepenuh masa di Gaza hmm. Di mana pengurus kita Saudara Mak Sabit adalah pengurus hmm. di sana Yang mana beliau Memastikan sumbangan yang kita salurkan kepada Rakyat Palestin itu disampaikan oleh uh, Beliau dan sukarelawan di sana Dan di Nepal contohnya Kita hmm. ada berhubungan dengan satu NGO Dipanggil hmm. Islamic Science hmm. Islamic Science ini adalah satu NGO yang Besar yang diiktiraf oleh kerajaan Dan ini hmm. maknanya saya cuba nak bercerita di sini bahawa Kaedah pertama kita lakukan Ialah mengadakan hubungan mengadakan MOA MOU dengan NGO NGO yang tertentu yeah. yang diiktiraf mm -hmm. untuk membolehkan kita menyalurkan kewangan mm -hmm. melalui perantaraan mereka mm -hmm. itu yang pertama yang kedua melalui misi kemanusiaan tadi yeah. sebenarnya untuk NGO seperti kami misi kemanusiaan adalah mm -hmm. sangat penting sebagai satu uh, satu usaha untuk menyampaikan sendiri kepada mangsa mm -hmm. contoh macam uh, kalau disebutkan tadi kalau kita boleh ambil contoh uh, winter relief kan mm -hmm. uh, bar baru ni kita satu misi kita panggil misi gift of Smile. Hmm. Melalui misi itu kita menghantar bantuan untuk mesin sejuk kepada pelarian-pelarian yang kesejukan hmm. dalam kemah-kemah pelarian di uh, Jordan, Jordan yang hmm. mana sebenarnya mereka ni adalah rakyat Syria yang uh, yang berada di hmm. Jordan jadi maknanya uh, itu satu cara satu lagi kaedah ialah melalui transfer ke akaun-akaun yang telah dikenal yang pasti dan hmm. uh, jangan ragu-ragu untuk menyumbang sebab hmm. kita akaun kita di audit Uh, mm -hmm. dan juga kita juga diiktiraf eh kita mm -hmm. mendapat pengiktirafan daripada okay, bank dunia bank dunia dan bank-bank negara ya, sebab uh, bila kita dijadikan salah satu uh, NGO yang diaudit uh, yeah. dari sudut laundry, uh, money laundry money yeah. laundering dan juga penyalahgunaan dan sebagainya dapatti uh, okay. bersih dan diberikan dana yeah. negara tentang. Tentang. Uh, tapi saya rasa jangan gusahlah dengan MyK uh, Sebab tadi portfolio <laughs> MyK besar Jadi kalau MyK ni tak semangat Ada yang satu-satu bentuk bantuan uh, Jangan ragu-ragu gusar okay, <laughs> Apa yang terkini sekarang ini Apabila kita melihat daripada konflik uh, semasa ini mm -hmm. uh, Di Turki, di Syria uh, Tapi satu perkara juga yang tiba-tiba tercuit Adalah uh, mengatakan Ini saya ringkas saja lah uh, Kita takut uh, kalau ada kebimbangan Bantuan yang kita berikan itu adalah mm -hmm. kepada mereka yang Berada dalam uh, um, Golongan nak iaitu kelompok DAESH, iaitu pegegong bunuh diri. Uh, bagaimana untuk Mike mendepani isu-isu itu militer ini? Kita okay, DAESH ni memang satu uh, ancaman yang bukan setakat kepada rakyat Syria sendiri atau hmm. rakyat Iraq sendiri, hmm. ya, seperti mana yang kita kita maklum, tapi juga kepada pekerja kemanusiaan. Hmm. Sebab DAESH ni. Um, kita maklum bahawa mereka ini diboykot oleh hmm. banyak pihak hmm. dan uh, antara benda yang uh, uh, menjadi uh, cabaran bagi mereka lah bagaimana mereka ini sebab mereka perjuangkan uh, Islamic State. Yeah. Ia ada hmm. daulah Islamiah yang mana hmm. dikatakan menjaga kebajikan semua rakyatnya, hmm. semua kan. Hmm. So, mereka pula ada, ada sumber. Hmm. So, antara uh, modus operandi mereka lah dengan hijack bantuan-bantuan kemanusiaan. Hmm so itu antara cabaran yang terpaksa dihadapi oleh orang yang uh, menguruskan bantuan kemanusiaan. Mm -hmm. Dan kita maklum bahawa uh, kita menghantar bantuan ini memang perlu ada koordinasi yang yang sangat right. besar. Sebab mm -hmm. isu keselamatan sangat penting. Betul. Sebab kita faham bahawa kita jangan fikirkan bahawa uh, tentang macam mana sebab bantuan itu boleh sampai ke tidak. Right. Tapi ada satu aspek yang mana pekerja mm -hmm. kemanusiaan ini macam mana pula nak hantarnya? Adakah mereka selamat ke tidak kan? Mereka mm -hmm menyambung nyawa untuk uh, menghantarnya kepada betul, kepada betul. mereka yang memerlukan. Betul. Jadi betul. ada koordinasi sebenarnya. Contoh macam okay. Madaya baru-baru ni uh, tentang kempen Madaya mm. yang dilancarkan 2 uh, minggu lepas. Baik. Uh, kita uh, ada orang tanya sampai okay. ke tidak kan. So kita mm. kita maklum kepada penyumbang bahawa kita pertama kita koordinasi dengan UN. Baik. Sebab UN memang ada ada saluran uh, saluran rasminya. Mm. Yang kedua kita koordinasi dengan Rakan, partner kita yang memang ber, yang yang telah bergerak di sana. Baik. Yang ketiga of course mm. kita kalau tak tak dapat nak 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 urusan juga terpaksa berurusan dengan uh, government di situ. Walaupun hmm. government adalah mungkin tidak diiktiraf Ataupun kita anggap sebagai musuh Okey okay, Kita terpaksa laksanakan juga Alright. Baik Satu perbincangan yang cukup menarik sebenarnya mm. uh, InsyaAllah sebentar sedikit kita telah memberikan Satu uh, penceritaan mm. Yang murni kepada anda semua Terima kasih yeah. kita ucapkan kepada Pak Rauha dan juga Tuan Khalid uh, Satu satu misi yang saya rasa sangat Murni yeah. Dan uh, seharusnya Kita semua jom uh, Inilah nah. waktu yang baik Tahun yang baru uh, 2016 uh. Uh, yeah. uh, Jadi kita bersama-sama menyokong Usaha yang cukup baik Terima kasih sekali lagi Selamat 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 Assalamualaikum Terima kasih juga